Masih lagi acara terjun atas wilayah persekutuan Hanis Nazirul Jaya Suria berjaya mempertahankan pingat emas dimenangi dalam acara 1 meter papan anjal individu lelaki. Atlet berusia 21 tahun itu menampilkan terjunan kemas untuk mengenepikan saingan hebat atlet Sarawak Bertrand Roddick yang hanya dibezakan 6.25 mata. Hanis menutup aksi dengan keseluruhan 325.05 mata. Gangsa menjadi milik seorang lagi atlet wilayah persekutuan dan Qayyum Nazmi yang mencatat 268.40 mata. Dive ketiga dan keempat itulah yang saya rasa gap saya boleh emas untuk dapat emas dan saya rasa dive kelima dan keenam tu saya buat yang mana yang saya mampu saya. Dan sebab saya tahu Roddick punya dive difficulty lagi tinggi daripada saya, jadi saya buat lagi cantik daripada dia lah.